Saya Firas Thai, channel Firas Thai. Saya nak unbox Takara Tomy Chozy Achilles. Link macam biasa, check kat Takara Tomy channel. Takara Tomy, belakang dia This Achilles, ring dia kosong, kaki dia di M. Launcher biasa dengan launcher LR biasa dia pendek saja. Dengan launcher LR Achilles dia panjang dari yang biasa punya. Okey, kita akan buka. Okey, saya nak dapatkan apa tah yang colour hitam depan dia, black Chozy Achilles. Kalau tak dapat pun tak apalah. Okey, 1, 2, 3. Tak dapat. So saya kok ni dapat manual. Okey, kita tengok macam surat khabar tu. That Phoenix Takara Tomy. Okey, ni manual dia. Mak manual tak apa, stiker. Okey, kita akan buka benda ni. Okey, jangan tengok lagi. Tengok. Okey. Layer this dengan dia punya apa DM dia. Okey. Jom buka. Okey, kaki. Okey, dia punya apa? Dia punya disc menak. Okey, layer. Okey. Benda ni dia akan bila kita tarik kuat-kuat, dia akan terbuka terus. Bila langgar dia macam apa? Bila langgar dengan baterai kan, dia akan pecah. Jom kita sambungkan dia. Oh, ketat. Okey. Kita nak bukakan dia punya tali. Okey. Sekejap nak buka ni dulu. Ni pun benda tu. Weh, kita tengok dah. Dah Okey, kita buka. Ni Takara Tomy boleh dapat 3, 2, 1. Hush, lawa. Hak ni tahan. Panjang ni dia punya ni dengan dia yang lucu biasa panjang ni je. Okey.
Sayang ni kita boleh buka, tengok oh. Dia akan bunyi. Sekejap, dia akan terbuka. Tengok dah masuk dalam balik. Hak ni maksudnya stem dia attack. Saya bawa apa? Stamina. Kita masukkan balik. Jadinya balance. Okey. Kita tengok dia punya manual lah. Okey. Macam biasa, tak payahlah. Okey. Dan Hak ni dia kalau kita tarik dia memang kuat. Bila ada pihak lawan, dia balance, sila gunakan stamina. Lepas tu kalau dia guna stamina, silakan guna attack. Kalau siapa guna attack pun siapa-siapa aja boleh menang. Ataupun stamina. Lepas tu sila okey dah. Sila link ke bawah dan subscribe. Dan apa silalah tengok semua rancangan saya. Nanti hampa semua beli kat saya. Kat Blok C tingkat 3 nombor 8. Kondominium Mutiara. Okey, macam-macam ada. Mai beli. Okey, bye.